ada dalam menuju kejayaan dunia dan akhirat. Sekuntum bunga tidak mahu jadi sepohon pokok. Sepohon pokok tidak mahu jadi selapang gandum, ataupun mungkin sekebun gandum. Dan bintang yang bergemilapan pada malam ini tidak pernah mau menjadi bulan purnama. Apakah ini semuanya, tuan-tuan dan puan-puan? Ini semua adalah fitrah. Mereka, makhluk-makhluk ini, benda yang dijadikan Allah, saling menerima kudrat yang diberi, dan mereka akor dengan fitrah diri mereka, sama ada menjadi sebutir bintang ataupun sebuah bulan purnama, maupun daun, maupun bunga-bungaan di taman. Manusia dalam mencari kegemilangan diri sering berada di dalam kepompong tersendiri. Kepompong ini cuma mencetuskan panca indera yang begitu yang dekat, akan tetapi mereka tidak menggunakan mata, mereka tak gunakan mata hati untuk mengerti isi alam ataupun apa yang tersirat sebenarnya dalam dunia ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, minta maaf sebab apa, bila saya tengok perubahan tu perbezaan sikit. Baiklah, berbalik kepada apa yang saya bentangkan tadi. Sekuntum bunga, seperti saya katakan tadi, fitrah sekuntum bunga adalah untuk menjadi bunga yang terbaik untuk alam semula jadi, khususnya juga untuk manusia. Disebabkan daripada sekuntum bunga berinspirasi untuk kita bercinta, daripada sekuntum bunga untuk kita melagukan lagu, membuat gurindam. Justru sekuntum bunga wujud khusus untuk menunjukkan kehebatan dirinya untuk menjadi sekuntum bunga buat alam sejagat. Bintang yang ada di malam hari begitu indah, bergemilapan sekali. Ia menjadi terbaik daripada wujudnya bintang hingga mungkin akhir nanti. Ia sinar, ia bergemilangan, ia memberitahu manusia, ini fitrahku. Maka fitrah aku ialah untuk membantumu, untuk membantu menaikkan inspirasi, untuk bantumu bercinta, berlagu, mengkaji. Jadi di sini tuan-tuan dan puan-puan, pada pembentangan saya yang pertama, fitrah kita harus memahami fitrah kita, iaitu sebagai seorang manusia. Fitrah kita dua. Satu, mengesakan yang esa, dan dua, saling melengkapi dalam pergolakan duniawi. Kedua, pembentangan saya, kita haruslah menjadi insan yang terbaik. Sebab apa? Melalui insan yang terbaik sahaja maka kita akan menyemarakkan kasih sayang antara masyarakat. Maka tidaklah berlaku berbagai pergolakan yang telah berlaku di dalam dunia ini, di mana membunuh tidak mencukupi. Mata harus dicongkel, perut harus diburai, hati harus dimamah seperti yang terpampang di YouTube. Apakah semua ini, tuan-tuan dan puan-puan? Kalau kita sebagai manusia tidak faham fitrah, kudrat yang diberi kepada kita, dan kita sebagai manusia tidak cuba menunjukkan kehebatan kita yang ada. Seterusnya, apabila kita lihat muka bumi ini dengan segala kelengkapan yang ada, gunung yang begitu menghijau dibalas dengan langit yang begitu membiru, awan yang berarak, pohon yang melambai. Kalau kita lihat panca indera, kalau kita betul-betul menggunakan mata hati kita untuk melihat, maka sedarlah tuan-tuan dan puan-puan, di sebalik kegemilangan ini semuanya berada dalam keadaan yang sederhana. Pokok tidak terlalu tinggi pada kadar kudrat yang diberi, gunung tidak terlalu hijau, laut biru tidak terlalu biru. Apakah semua ini, tuan-tuan dan puan-puan, kalau bukan kesederhanaan? Kesederhanaan di sini bermaksud melakukan sesuatu yang terbaik dalam perkara-perkara yang tidak keterlaluan. Dan seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita kaji, kalau kita gunakan mata hati kita untuk melihat dunia, walaupun sebutir air menceritakan berbagai-bagai ilmu di dalamnya,
Contohnya, sebutir air kita tahu mengandungi oksigen dan juga hidrogen. Akan tapi dalam sebutir air itu mempunyai mikroorganisme, dan mikroorganisme ini merupakan kesinambungan dalam satu kehidupan. Jadi di sini tuan-tuan dan puan-puan, Allah Subhanahu wa taala telah membekalkan kita dengan beribu-ribu perkara, berjuta-juta perkara daripada muka bumi hingga ke cakrawala untuk kita kaji. Dan di akhir kajian itu tuan-tuan dan puan-puan, apakah kita patut ketahui? Kita patut ketahui sesungguhnya kita adalah kerdil. Kita adalah kerdil dibandingkan dengan ilmu, dibandingkan alam yang telah terbentang luas. Akan tetapi kita manusia sering terlupa diri. Dan akhir sekali tuan-tuan dan puan-puan, mengesakan yang esa. Seperti saya bentangkan tadi, kalau kita jujur diri kita sebagai manusia, maka kita tahu bahawa kita adalah sebutir pasir di lautan yang begitu besar, dan kita tidaklah sebesar mana sebenarnya. Sebagai kesimpulannya, kita haruslah memertabatkan diri kita pada nilai-nilai sini, kerana ini amat selari dengan satu surah yang pendek. Mungkin saya bacakan di sini yang berbunyi Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Seringkasnya, Tuhan itu adalah satu. Tuhan itu adalah tempat kita meminta. Tuhan itu tidak beranak dan diberanakkan. Dan akhirnya Tuhan ini tidak menyerupai sesuatu apa yang ada di dalam dunia ini ataupun di cakrawala. Dari itu, gunakanlah nilai-nilai yang saya sampaikan ini, iaitu satu, fahami fitrah diri. Kedua, sentiasa memberi dan berkasih sayang. Ketiga, mertabatkan ilmu yang ada. Dan akhirnya keempat, mengagungkan yang esa. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.